Alright guys, welcome back to my channel. So, untuk kali ini kita akan kompilasi lawak sepatu reunion live. Let's go. Ayah tengok kereta dulu ya. Terima kasih, Dik. Eh. Sama, terima kasih. Awak dah nilai saya sebelum awak kenal saya. Astaghfirullahalazim. Encik Ashraf, saya betul-betul minta awak maaf. Awak kalau tak selesa nak panggil saya Ashraf, awak Ash je eh. Ash dah cukup. Zaman sekarang ni ada ramai scammer yang... Awak pernah dengar perkataan husnuzon? Pernah? Awak tahu tu kan? Yalah betul lah. Kenapa awak menilai saya sebelum awak tanya pun nama saya siapa? Asal saya daripada mana? Awak tak tahu tentang saya. Awak rasa adil ke untuk saya? Astaghfirullahaladzim. Awak tahu tak kenapa saya nak tahu nama awak? Saya nak tahu nama awak supaya biar sekali lafaz je nanti. Ingat, ini motor bapa awak. Awak mengajar di mana? Dekat sekolah Wat Jua Maju. Dah, dah. Wat Jua Maju. Betul budak ni kata, kereta ayah ada kat belakang. Alhamdulillah, terima kasih. Pakcik, bukan tu saja pakcik. Saya ada datangkan driver juga untuk pakcik. Ha? Bukan kereta je, sebab masa pakcik tergores tu, kotak sebelah. Kotak sebelah tu driver. Jadi pakcik dapat dua. Pakcik dapat dua. Dah. Tak. Memang rezeki pakcik. Ini kereta saya ke Grab? Tak, bukan. Memang rezeki pakcik. Cuma nanti ada masa Husna bawa ayah jalan-jalan. Sebab di usia-usia macam ini, biar dia nikmati pemandangan yang indah. Ya? Yeah? Sebab saya tengok ayah macam dah tak lama, ayah. Saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak sebab menggembirakan awak hati ayah saya. Terima kasih cukup untuk saya. Eh? Awak cakap terima kasih. Macam saya tak ada kat sini pula. Pakcik, minta maaf pakcik. Yeah. Saya tak emosi sebab masa awal pertemuan tu dia tuduh saya scammer, saya membohong. Awak, saya nak tanya, mak saya cuma ajar saya dua perkara. Jangan bohong dan jangan sakiti hati wanita. Saya jatuh cinta kalau jadi ni pun sekali je. Sebelum-sebelum ni orang jatuh cinta dengan saya, tahu tak? Saya nampak je macam gini tapi saya select. Ya, yeah, saya. Ya. Yeah. Duduk dulu. Nak jumpa siapa? Encik Ashraf. Oh, Encik Ashraf. Sebab Encik Ashraf ni tertinggal beg dekat rumah ayah saya. Jadi saya nak pulangkanlah. Siapa nama? Husna. Husna? Yang menang kereta tu? Bukan saya lah, ayah saya. Ayah awak. Oh, patutlah pinjam duit aku, setan. Jadi... Encik Ashraf ada? Encik Ashraf tak tahu lah, tak ada ke, mati ke tak saya tahu lah. Tak ada, saya gurau. Saya dengan baik-baik, okay. Saya bawa beg ni. Baik-baik. Tak duduk dulu ke, borak-borak? Mana tahu boleh ganti orang. Oh, tapi Encik Ustaz. Pergi dia besar. Pejabat kerjanya apa, Encik? Oh, ini kerja mampus. Import, export, transport. Oh, import, export, pengangkutan. Pengangkutan. Import, export, transport, teapot. Ada semua pop-pop ujung. Oh, Masya Allah. Apa lah. Nama siapa, Encik? Nama saya, orang panggil Om je. Om, okey. Om, tapi Om yang penuh, oh my god. Encik Om memang rambut tu suka back comb ya? Saya mah. Bukan, saya naik motor, tak pakai helmet. Oh, yelah. Ya, minta nombor. Nombor apa? Nombor yang kata melabur tu minta. Saya tak boleh tidur malam tadi mikirkan ayah dah melabur banyak. Tak kenal orang, tak kenal apa. Ni ha, betul lah. Apa yang betul? Kami, kau cuba ke telefon? Macam telefon scammer. Macam Flintstone lah. Halo? Belum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayah ada rumah ke? Ayah keluar bawa kereta. Yalah, kereta baru je, biasalah. Yalah. Awak menyapu ke menolak? Saya tahu, Husna. Orang kalau suka malu-malu. Husna,
Ya, saya. Tengok mata saya. Awak ada rasa yang sama kan? Kalau susah cakap lukis je saya faham. Saya nak jaga awak tu je. Saya tak nak benda-benda lain. Saya rasa memang peranan Adam itu untuk melindung Hawa. Dan kamu itu adalah sebahagian daripada aku. Lalu aku terbang terus pergi ke gunung. Encik. Apa cerita? Saya cerita. Pakcik. Pakcik dengar baik-baik. Ha. Saya sayang Usna. Saya tak pandai nak berkias-kias. Tapi memang betul saya sayang Usna, pakcik. Saya boleh tunjukkan kejantanan saya. Tolong. Dah. Kamu dengar baik-baik. Aku tak ada masalah. Tapi Usna setuju ke? Ha? Wah. Cik. One more, cik. Dah masuk. Sila. Riuh berkokok si ayam hutan. Ah. Petang dah senyap, dah dalam pinggan. Macam biasa dengar je. Kalaulah ada dapat sambutan, maknanya nanti dah ada sambungan. Itulah lagu sepatu. Aduh, hai. Riuh berkokok, hey, si ayam hutan. Hey, bang, awak tu dah jatuh. Jual kamu pula. Silakan. Woi. Pantun, bukan silat, pantun. Batang bukan sebarang batang. Okey. Batang meninggi susah dipanjat. Apa lagi tu? Cari apa? Cari jawapan. Datang bukan sebarang datang. Ah. Datang kami ada hajat. Sudahlah Pak Malau. Puas sudah. Saya tak boleh kalau bunyi seruling. Malu, awak tu nak kahwin, malu. Jangan berdiri, seluar dia jarang. Lambatlah kau bawa cincin. Tulang jangan lupa ambil kat belakang. Yalah. Bukan ke, dia ni lah scammer. Scammer aku. Ha? Scammer. Dia scam aku ni. Ha? Sini, budak. Bapak kau nak scam? Wak tadi cakap itu scammer yang tipu dia. Scammer? Budak tadi tu lah. Tapi itu kan kerja dekat pejabat. Pejabat siapa? Bila pula Christmas ni? Well, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Islam. Saya minta maaf. Yeah. Boleh saya tahu siapakah pemilik nombor kereta WAS 5521? Sayalah orangnya. Assalamualaikum, Cik. Yes, saya dapat tugasan daripada pihak bank untuk tarik kereta Cik. What? Oleh kerana 3 bulan tak bayar. Pak tak. Pak Cik pun saya dah down payment bayarlah bulan-bulan. Kenapa Cik datang time macam ini, Cik? Cik. Bagilah kunci balik, Cik. Tak nampak dah rupa hak organ tu, Cik. Alamak. Kunci dalam seluar lagi. Cik. Cik fikir masa-masa nak pegang ke? Bagi saya peluang, Usna. Boleh ke? Okay, masak-masak. Kalau pilih merah, dol-dol dalam loyang, kalanya dah merah. Menu dah. Itu lagu raya. Macam mana? Patut saya bagi dia peluang? Kenapa awak nak tanya orang lain? Awak punya hati, punya perasaan. Awak nak tanya orang lain? Apa masalah awak ni? Abang aku macam mana? Usna. Awak tahu tak lepas jumpa awak, saya nak cuci tangan. Tapi kalau awak terus nak bagi saya buat kerja-kerja lama saya,
saya pergi. Sebab ada 3 kereta yang saya belum deliver lagi. Cahaya di matamu, senyum di bibirmu, mengukir seribu bibit tentang pertanyaan. Dah. Kau dah buat salah, kau nak buat lawak pula, ya? Hai, kau ni ingat orang boleh maafkan senang-senang ke? Aduhai. Alright guys, itu sahaja video kali ini. Thanks for yang dah like and subscribe. Jumpa lagi dekat next video. Okay, bye-bye.